Hai semua, hari ini saya akan ajar pasal firewall stroller. Model dia BC1A. BC1A, yang ni ialah panggil compact stroller. Dia lipat jadi paling kecil sekali. Awak tengok dulu ha, dia punya. Okey, dia punya design dia macam ni. Okey. Okey, hari ini saya akan ajar apa lebihan dia, macam mana guna. Kenapa customer nak kita suggestion macam ni punya stroller. So sekarang ni saya bagi tahu apa yang lebihan. Okey, yang ni dia lipat jari paling kecil sekali. So sekarang ni tengok customer akan tanya boleh baring tak? Sekarang ni yang ni baring. Kalau customer akan tanya, yang ni boleh tegak tak? Okey. Awak bagi tahu dia boleh tegak satu step. Ni kena lock dekat sini. Awak tengok. Awak boleh tengok sini. Lock sini dulu. Lock sini dulu. Dengan... Okey, sekarang ni dia jadi tegakkan. Awak tengok ah, dia jadi tegakkan. Okey. So sekarang ni saya yang ni dia boleh buka ni ya. Terus tarik dekat sini, cabungan sini. Okey. Kalau nak pasang just letak macam ni saja. Dia auto lock ni. Okey. So sekarang ni saya ajar macam mana lipat. Okey. Lipat dia mula-mula awak kena lipatkan yang ni dulu. Lepas tu awak tengok sini. Ini ada warna merah yang sini, kawasan sini. Awak tolak ke tepi dulu, lepas tu pusing sampai habis. Lepas tu awak tengok dekat bawah sekali ada warna merah satu. Awak tolak ke tepi, lepas tu terus macam ni. Wah sikit, dia akan boleh jadi lipat. So lipat dia paling kecil sekali. Okay, so bila lipat, ada setengah customer tanya boleh kunci tak? Boleh. Yang ni dia punya kunci. Kunci dekat sini. Okay, so yang ni pun boleh lipat. Picit ke tepi dua-dua sekali. Picit sekali. Lepas tu depan macam ni ha? So sekarang ni dia jadi macam buku. Paling kecil sekali. Customer akan cari untuk senang bawa travel. Macam ni. So yang ni saiz dia kecil je. Mana-mana kereta pun boleh lepas. Boleh muat ha. So okay, sekarang ni sudah tahu macam mana tutup. Sekarang ni dah tahu macam mana buka. Masa buka tu tadi awak kunci mia tu. Tadi kita kunci mia tu kena buka dulu. Okay. Buka ni dulu. Lepas tu ni roda kasih. Just tarik macam ni sampai dia lock. Dah. Lepas tu ni kasih betulkan balik. Lepas tu baring dia kasih ni. Sekarang ni macam ni. Paling senang bawa travel compact ni stroller. Kita akan suggestion ini customer. Ini pun boleh juga. Ini ialah model terbaru firewall.